Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Tak ada angin, tak ada ribut, tak ada apa. Di saat semua orang tengah sibuk hendak mengetahui siapakah yang bakal bertanding dalam pilihan raya negeri Sabah yang insya Allah akan berlangsung tak berapa lama lagi, tengok-tengok Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Namidi telah menobatkan Ashraf Wajdi Dusuki Setia Usaha Agung UMNO sebagai calon BN untuk PRU yang ke-16 bagi Parlimen Gerik Perak. Eh, lain macam strategi ni kan? Nampak macam lawak. Tapi, jangan main-main. Ada udang beli batu tu. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Setakan hendak umumkan siapakah calon Perdana Menteri bagi sesebuah koalisyen itu memang perkara biasa. Even bersatu baru-baru ini pun ketika PAT mereka, mereka telah mengusulkan agar Perdana Menteri yang ke-11 ialah Tan Sri Muhyiddin Yassin. Benda itu biasa tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi untuk mengumumkan calon pilihan raya bagi satu-satu parlimen ataupun DUN Seawal ini, contohnya kan, pilihan raya lagi 2 tahun, tengok-tengok seawal ini mereka umumkan, benda itu memang sangat-sangat luar biasa dan sangat dahsyat jugalah kan. Dan benda inilah yang telah berlaku pada hari ini. Di mana... Dalam satu program pemukiman pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang berlangsung dekat Janda Baik baru-baru ini, Datuk Seri Ahmad Zain Amidi, Presiden AMNO, telah mengumumkan bahawa Barisan Nasional bersetuju untuk meletakkan Dr. Ashraf Wajidi Dusuki, Setiausaha Agung AMNO sebagai calon PRU yang yang ke-16 untuk Barcelona National dekat kerusi Greek Perak. Di mana benda ini tuan-tuan dan merupakan satu langkah yang unprecedented, satu langkah yang memang saya cakap terus terang di luar batas pemikiran. Sekadar untuk trivia tuan-tuan dan puan-puan, Ashraf Wajidi pernah bertanding di Parlimen Greek pada PRU yang ke-15 tetapi tumpas di tangan calon Perikatan nasional iaitu Fatul Huzi dengan majoriti sejumlah hampir 1,400 undi. Kiranya Parlimen Greek ini macam still marginal lah dan kena ingat ya, eh? Parlimen Negeri ini memang dari dahulu merupakan kerusi tradisi UMNO. Memang dari dulu UMNO saja yang ada wakil dekat situ tuan-tuan sekalian dekat Parlimen. Jadi, pengumuman ZMD untuk meletakkan Ashraf Wajidi sekali lagi di tempat yang sama memang merupakan satu benda yang ialah mungkin dah dijangkakan tetapi macam agak mengejutkan jugalah. Kenapa mengejutkan? Sebab sekarang kita semua tahu PRU yang ke-16 akan diadakan paling paling kuat pun pada tahun 2027 sebab itulah tempoh 5 tahun kerajaan akan tamat dan yang kedua memang bukan satu perkara yang biasa sebenarnya memang sangat-sangat luar biasa bagi mana-mana parti pilihan raya mengumumkan calon pilihan raya mereka seawal ini biasanya mereka akan umumkan paling kuat pun Mungkinlah beberapa minggu sebelum tarikh penaman calon sebagainya kan. Mereka dah bagi bunga-bunga siapakah yang akan menanik itu sebagainya kan. Supaya ialah bagi orang tu bersedia dan macam-macam lagi. Tetapi tak pernah lagi lah sepanjang lah hayat saya bersama-sama dengan politik Malaysia ini melihat calon pilihan raya diumumkan lebih awal. Satu langkah yang agak luar biasa jugalah. Tetapi luar biasa tak luar biasa pun, saya cakap terus terang, langkah ini kadang-kadang berbahaya -kadang juga kalau kita ambil sambil lewa. Sebab apa saya cakap macam tu? Sebelum itu, kita nak double check dahulu penerimaan penduduk ataupun at least akar umbi dekat kawasan grid itu sendiri. Adakah mereka ini akan terima Ashraf Wajidi? Kalau ikutkan pengalaman tuan-tuan dan sekalian, ketika PRU yang ke-15 dulu tu pun, akar umbi UMNO dekat Paling Menggerik mereka tak bersetuju pencalonan Ashraf Wajidi sebab mereka ada pimpinan mereka sendiri. Of course lah, setiap UMNO bahagian dekat seluruh negara, mereka ada orang-orangnya. Mereka ada mereka punya kepala lah kan? Dan biasanya kepala-kepala kepala UMNO dekat mana-mana bahagian ini, mereka ini dah memasang angan-angan, dah memasang impian dan cita-cita untuk menjadi calon pilihan raya. Memang itu budaya UMNO tuan-tuan dan sekalian. Jaranglah kita dengar mana-mana ketua bahagian AMNO di kawasan-kawasan yang memang kawasan AMNO itu kan yang tidak meletakkan cita-cita untuk menjadi calon bagi pilihan raya. Paling-paling busuk pun contohnya untuk DUN lah kan. Tapi kalau ketua bahagian, sasalah mereka nak parlimen. Apa barang ketua bahagian bertanding DUN betul tak? Tetapi itulah sekadar nak trivia. Pada PRU yang ke-15 dulu, pencalonan Ashraf Wajidi ditentang oleh akar Umi Amno dekat Parlimen Negeri. Dan itu juga mungkin menjadi sebab mengapakah Ashraf Ojidi telah kalah di tangan Fatul Huzi menjadikan kekalahan hat buat beliau dalam pilihan raya-pilihan raya umum. Tapi itulah sekarang ini kita nak lihat apakah rasional sebenarnya di sebalik tindakan Ahmad Zaid ini. Kalau saya bacakan orang komen dekat Facebook tuan-tuan Dawslan, ada yang beranggapan Zahid sebenarnya macam dah dapat hidu, PRU yang ke-16 akan berlangsung lebih awal. Jadi bak kata orang umur awal tak kalut. Mungkin Zaid nampak apa benda yang kita tak nampak. Yelah, beliau kan selalu bersama Perdana Menteri. Jadi mungkin beliau nampak apa yang kita tak tahu. Mungkin beliau dapat bunga-bunga. Oh, PRU dah dekat ni sebagainya kan? Sebabnya lah hari tu pun Anwar dipanggil mengadakan agung. Sampai sekarang kita tak tahu sebab apa, betul tak? So, mungkin, mungkin PRU yang ke-16 akan diadakan lebih awal berbanding tahun 2027. Itu nombor satu. Nombor duanya sekarang ini, mungkin perletakan Ashraf Wajidi ini awal-awal untuk memberikan satu kesan psikologi supaya dapat menyerapkan Ashraf Wajidi itu dengan lebih awal dalam Parlimen Negeri untuk mengelakkan masalah yang berlaku ketika PRU yang ke dahulu berulang kembali. Sebab ialah macam saya katakan tadi, pada peringkat awal pada PR15 dulu, akan umbi Amno dekat grid tolak Ashraf Wajidi. Mereka tak nak Ashraf Wajidi wakili mereka dekat grid. So mungkin pengumuman awal-awal ni menyaksikan Zaid kata, "No right now, I'm no grid. You have to listen to me. I'm your president." So if I put somebody, you need to vote for him, you need to help him. Mungkin itulah maksudnya. So Zahid dah letak awal-awal Ashraf kat situ, So that Ashraf boleh blend dengan akar umbi dekat Greek, bergecaman dengan tubuh bahagian negara apa-apa ke contohnya kan. Dan mereka boleh bergerak in tandem, memulakan gerak kerja untuk PRU lebih awal. Sebab mereka dah tahu dah, oh apa-apa pun tak boleh apa Calon tetap Ashraf Wajidi, so kita fokus untuk bantu Ashraf Wajidi saja. Mungkin itulah antaranya kan. Tetapi yang paling penting yang saya nampak, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ialah tentang betapa UMNO mungkin hendak ride sedikit sebanyak populariti Ashraf Wajidi berhubung dengan isu sekolah ini. Sebab kita semua tahu antara laungan netizen ketika isu Zara Khairina dan sebagainya ialah menggantikan Menteri Pendidikan yang ada sekarang iaitu Fadlina Siddiq dengan Ashraf Wajidi Tisuki. Sebab kita dapat lihat cara Ashraf Wajidi handle isu-isu dekat MRSM sangat bagus kalau ikutkan ialah kena puji lah sangat bagus beliau turun padang cek masalah kantin dekat MRSM atasi masalah buli dan macam-macam lagi kiranya Ashraf Wajidi menunjukkan bahawa beliau ini boleh buat kerja dan memang komuniti MRSM sekarang ini macam agak senang dengan Ashraf Wajidi mereka nampak Ashraf Wajidi ini seorang yang reliable untuk isu-isu MRSM dan sebagainya jadi mungkin kerana itu UMNO BN Zaid Amidi itu utamanya hendak ride populariti itu hendak ride betapa oh selama ni korang mintakan Ashraf Wajidi jadi uh, Menteri Pendidikan padahal dia tu tak ada kawasan so kita kena jadikan dia sebagai senator tapi tak dapat sebab tempoh senator dia tamat dah jadi sekarang ini nak tak nak kalau kau nak Ashraf Wajidi jadi Menteri Pendidikan aku dah letak dia sekarang siap-siap dekat Greek kau kena undi dekat Greek so that dia jadi ahli parlimen kita boleh lantik dia sebagai Menteri Pendidikan mungkin itulah bicara yang hendak disampaikan oleh Zain kepada rakyat terutamanya dekat Greek sebagai contohnya kan dia dah pasak dah psikologi awal-awal engkau -awal, nak Ashraf Wajidi dia menteri kan kau tak suka Fadina kan so sekarang aku letak dia awal kat sini so kau undi dia mungkin itulah dan benda ini sebenarnya tuan-tuan dan seandainya kalau Perikatan Nasional tidak berhati-hati mereka mungkin akan kehilangan kerusi Greek mereka mungkin akan terlepas. Kena ingat ya. Macam saya sebutkan tadi, Greek ini kawasan tradisi UMNO. Tak pernah-pernah lagi sebelum PRU yang ke-15, Parlimen Greek ini dipegang oleh parti lain. Tak pernah. Walaupun ketika zaman Najib teruk ke, zaman apa-apa ke contohnya kan, tak pernah-pernah lagi tuan-tuan dan bos dan Parlimen Greek ini terlepas tangan ke parti lain. Mesti UMNO belaka. Cuma masa PRU yang kena-mela saulu berlaku keajaiban Perikatan Nasional boleh menang dekat situ. So, bila Zahid Amidi dah mulakan langkah untuk settlekan isu Greek ni awal-awal, maka mungkin ini merupakan advantage bagi mereka yang saya cakap terus PN kena betul-betul peka. Dan bagi membuktikan PN ini betul-betul peka, Fatul Huzi sebagai contohnya kan, anda kata kalau dia bertanding lagi lah untuk Parlimen negeri pada masa akan datang, beliau kena step up dia punya kerja pada ketika ini. Sebab memang kita kena akui lah Fatih Wazir tak menonjol sangat. Dekat parlimen pun dia tak bersuara dan kita tak nampak pun beliau dekat social media. Even minta maaf cakap saya pun tak kena muka dia masalahnya kan. Tak kira parti apa pun. So kita nak dia buat kerja. Kita nak dia betul-betul turun padang, buat kerja sungguh-sungguh, biar kita kenal rupa dia, biar rakyat Greek kenal siapa dia, so that nanti akan datang ketika PRU yang ke-16, let's see kalau Fatul masih kekal sebagai calon PN, maka insyaAllah dia boleh mengakalkan kursi tersebut, tidak mampu untuk dikalahkan oleh Ashraf Wajidi. Tetapi kena ingat, sekarang ini Ashraf Wajidi bakal menjadi calon PRU 16 untuk Parlimen Greek, so gerak kerja mereka dah bermula sekarang. PN boleh kata hampir ketinggalan dalam bab ini. Jadi, mungkin seperti mana yang saya katakan pada awal video tadi, ini ialah strategi yang betul-betul licik tetapi mungkin terbukti ampuh bagi Barisan Nasional untuk merampas kembali kerusi Greek. Siapa tahu, kalau tak berhati-hati, kita memang akan ketinggalan. Seni politik ini lain macam, tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Tidak ada satu garis yang lurus. Demokrasi terpimpin! Terpimpin kepala kotak kau!